Terengganu sempakan sudut. Dua gol mereka bolos menerusi sempakan sudut. Khairi Ajmal dengan sempakan ini. Dari Mukairi. Ada tendangan. Cantik. Syarul Nazim. Satu tendangan. Dua tendangan. Dan tiga tendangan. Petaling Jaya. Untuk meletakkan Selangor selesa. 3-1 di hadapan. Dan hat-trick bantuan jaringan dari Mukairi Ajmal. Luar biasa di Petaling Jaya. Terus diraihkan. Ya, satu antara yang begitu baik sekali lagi menerusi Mukairi Ajmal. Dan di sini kita lihat bagaimana larian daripada belakang yang membolehkan Syarul Nazim cuba untuk meletakkan diri beliau dan terus menandung. Dan tidak ada pemain yang mengawal larian yang beliau lakukan. Dan saya rasa satu tandukan yang begitu sempurna cuba untuk menewaskan Suhaimi.